Tekak sakit tapi makan pun suka. Lepas tu makin pedih. Ini makanan yang patut dielakkan. Makanan pedas, goreng berminyak, makanan terlalu masam, biskut keras, minuman sangat sejuk jika ia trigger batuk. Pilih makanan lembut seperti bubur, sup, oat dan juga air suam. Tujuannya kurangkan iritasi dan bantu cepat pulih. Kalau sakit tekak atau batuk tak baik lebih daripada 5 ke 7 hari, datang ke klinik. Komen makan kalau nak senarai makanan yang sesuai.